Assalamualaikum. Hari ini kita ada seorang lagi yang telah berjaya masuk ke Tahap Perak. Nur Syafiqah Ayuni binti Syaiful. Okey Ayuni. Nah. Kita ada 4 komponen. Cuba ceritakan komponen-komponen apa yang awak buat? Kalau khidmat masyarakat, saya buat sukarelawan. Contohnya saya membersihkan sampah sarap di Jeram Jementah. Kalau komponen kemahiran, saya membuat kompang. Awak kompang? Saya nyanyi. Sebab bagi saya, tu je lah bakat saya. Yang lain tak ada. Oh. Kalau kemahiran rekreasi fizikal. Rekreasi fizikal. Rekreasi fizikal, saya buat badminton. Lepas tu, penyelan rasa saya menyertai sepuluh, summer camp 10 fresh in the wheel. Why? Okay, Ayuni. Di antara 4 komponen tu, komponen macam masyarakat, kemahiran awak, relasi fizikal awak, penjelajahan rasa awak, mana yang awak lebih suka? Penjelajahan rasa. Kenapa? Sebab membuatkan banyak pengalaman lah, pengalaman baru. Contohnya? Belajar memasak, hidupkan api tu kan. Cuba cerita sikit, apa benda yang best aktiviti yang suka? Apa ni? Mandi sungai. Wah. Okay, Ayuni. Apa harapan awak dan matlamat awak ataupun target awak untuk capai ke Tahap Perak nanti? Target saya nak menyelesaikan Perak pada tahun hadapan. Lepas tu, saya ingin memahirkan kemahiran pukulan kompang saya dari sebelum dari tahap gangsa. Itu je. Okey, itu sahaja daripada Ayuni. Sekian. Wabillahi taufiq walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.